Hello guys, miam. Welcome back to my channel. Miam blog to do suku ye do ngasi dei di blog to sala ya. Ado hoje se Guwahati de lei. Ado ai ga koi adis kalai di. Ade. Koi adis kalai di hoje se. Sa. Singa ga si ga si kai nong de si lai lai. Sabji bhi dal di. Jadi gua tiup tengah ini, itu blog sih sumpah sama tak sedek. Kui ya blog tau dah suku ini, itu masih dia mau blog sih. Tahu tau dah sumpah tau ke? Demi am yang minar sih, kayak tau orang pernah tu. Awak dah awal dah, ni mungkin awal tu. Mereka mesti nak kekal ni. Kau aja. Jadi mereka kan putar di. Semua dah leh, kau cari di sini aja leh. Di leh, kau sih dah putar ni kan? Lepas itu makan dah video ni putar sih. Bazar matan ni. Bazar tahu je lah. Masa ini ni bazar tahu ni. Nah, ini beli. आइए इधर है दाम कम है एक पीस 150 है हाफ किलो में आइए दे बड़ा फ्रेश वाला दे कितना है एक किलो में ये पूरा लीजिए 150 रुपया दीजिए नहीं नहीं भाई हाफ ये दे एक केजी है पूरा एक केजी है हाफ किलो दीजिए हाफ किलो लेने से हाफ किलो लेने से आपको ऐसे 120 रुपीस आएगा हाँ ठीक है हाफ किलो चाहिए Kau mau jual apa? Kau nak jual apa? Kau sambil lepas. Kalau kau mahu jual, ada mungkin kerja. Kau jual apa? Kau sambil kerja. Kau jual apa? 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 Eh, ekg sih mesti. Ekg. Satu satu. 200 lagi. Ayuh, na. Ayuh, pola itu lagi. Ayuh, kerja tu high lagi. Ada ni ke 200 dijual. Kurang lagi 200. Beri kami lagi. เรื่องงานเรื่องงานเรื่องตัวลีวายงานเส้นนี้เกี่ยวกับอะไรอ่าฮะอะไรบ้างเนี่ยยืนอยู่มุมนั้นเลยเอาหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมาสุดเลยเลยเป็นงานอยู่มุมนั้นสุดกันที่โลกนี้นั่นดีกว่าดิเซ่เกี่ยวกับ งานอยู่ไกลด้วยแต่ถ้าดีจีบอ่ะไกลกันหน่อยไปจ้ะตารางอีกประสิทธิ์ถ้าดีจีบอ่ะมาคู่คนมาคู่คนน่าเลยมาเขาเลยชั้นกี่เอ๊ะแอคชั่นเด็กนู้นจะสู้ลิสต์เอาไปเลยนะงานเด็กงานเชมเป็นยกเว้ยใครไปยกดีนะต้นมันอีกคนเดียวอ่ะ ¿Qué es lo que se llama? Apa lagi dah? Duster ni. Si cute ni tu. Ah, si gaya mami kang tu sih.
Swift Desire. Oh, boom, it's boom. Wait, what? Michael Knight? Car Heaven, Michael. The sun later, see the Swift from later, see the Swift from later. Use my tennis. It's time later. I'll do it. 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 Night view, jadi I'm sorry, tadi aku GoPro di. Nah, proses harus selalu deh. Kumang, aku bisa woi. Sorry. Kumang, aku bisa woi. Ya, tadi. Asal sih. Ingin ada lagi kan? Nanti kumang coba dulu. Si kau itu mai, mana WiFi? Okay.